Sebab kita bertemu lagi dalam reaction drama siri Tanah Kubur musim ke-16 atau siri 16 episod ketiga. Saya terlepas minggu lepas. Jom kita tonton. Sebenarnya saya dah mula jatuh hati dekat Cik Hashim. Saya dah mula sayang dekat Cik Hashim. Kalau saya kahwin dengan Cik Hashim boleh? Jadi bini nombor dua pun tak apa saya sanggup. Kamu beri awak mengaruh ni. Awak sedar tak awak cakap apa ni? Cik Hashim, saya jujur sayangkan Cik Hashim tau. Saya dah sedia nak bagi segalanya dekat Cik Hashim. Mak saya pun setuju kalau saya kahwin dengan Cik Hashim. Kalau saya masuk melamar Cik Hashim setuju tak? Awak ingat benda ni main-main? Awak tak sedar ke saya ni suami orang? Okay, itu dia. Episod ketiga ni, tajuk dia penyondol. Dari tajuk dia, kita tahulah cerita dia pasal apa. Cerita ni pasal pasal perempuan ni yang mana dia nak jadi isteri kedua. Dan demi cinta sanggup jadi isteri kedua, walaupun kita nampak watak lelaki ni terkejut lah. Dia dah ada isteri. So, macam... dia tak ada niat pun nak ambil perempuan ni sebagai sekedua, tapi perempuan ni pula dia terlebih-lebih ataupun perigi cari timba ataupun macam shock sendiri, tebal mukanya pergi propose lelaki tu, lelaki orang tu, tanpa memikirkan perasaan isteri pertama. Macam tu lah, benda ni memang jadi isu lah sekarang ni. Kalau apa, kalau seseorang tu yang dikenali, lepas tu ada kes macam nak ganggu lelaki orang ke, jadi boleh jadi viral lah. Ataupun kes kahwin dua ke, macam faham-faham lah sikit siapa abang yang ada kereta tu. Benda ni tak boleh, benda ni akan apa, semua isteri dekat Malaysia ni akan apa, terasa dengan isu-isu macam ni. Betullah. Tapi cerita dia bukan setakat dia apa jadi apa, dia berniat nak jadi isteri nombor 2 aje. Kalau saya tengok dalam satu klip lain, dia guna ilmu hitam tanpa sedar benda tu memakan diri sendiri. Jadi saya rasa macam dia guna ilmu hitam pun nak macam nak bagi lelaki tu tunduk kat dia. Tak tahulah, kena tonton sendiri episod ketiga ni. Episod ketiga ni menampilkan barisan pelakon seperti Jiha Syam. Saya rasa sebab saya tak pernah tengok pelakon perempuan tu. I did know. Adilia Hilda. Jiha Syam. Saya tak pasti siapa yang pelakon wanita tu yang ada di seram dua tu. Tapi korang boleh tengok lah, tajuk dia penyondor. Itu episod 200 ke 200. Tanah Kubur. Sekian, jumpa lagi.